the name is Razor, and today, my friend, we're gonna continue the gameplay called Tekken 8 Part 2. Ya guys, kembali lagi YouTube channel Razor Dirt. Macam biasa, guys, sebelum video ini bermula, benar-benar free, jangan lupa tekan yaitu subscribe pada siapa yang baru datang, komen apa pendapat tentang video kali ini, dan like pada siapa yang tengok part seterusnya daripada Razor Dirt. So guys, macam biasa, guys, episode lepas kita kita dah jumpa part-part yang gempak. Macam kita jumpa King apa semua, kita dapat play King, guys. Oh, yeah, itu momen paling gempak kan pernah aku lalui. Jadi sekarang kita nak continue the game called Tekken 8 Part 3. Selamat malam, mari teruskan gameplay kita pada hari ini. Let's go. So guys, let's go guys. Gameplay kita for today guys. Hari ini aku bawa aku punya fighting stick, iaitu Hori. Guys, walaupun benda ni dah lama, aku ingat tak boleh connect lagi, tapi boleh connect dengan PS5 guys. Memang function. Chapter 11. Okay, kita ada fighting stick kita. Let's go. Aku rasa ada combo lebih menarik pada ni guys, sebab aku ada fighting stick ni guys. Ui, mantap. Let's go. Oh, kasih bantai sikit tu robot. Dia, tu dia. Oh guys, Jack in. Ah, relax that. Lars, aku ingat Jin. Lars lah. Onegai. Wakata. Wah, kata Yero. Ya, Jin tak sedap lagi lah. Berpeluh, man. Member fight. Apa yang tengok? Alam. What the heck? Weh. Sheesh, garang, guys. Betul purple. Dia ni minta Justin Bieber ke, guys? Purple. Ah, guys. Korewa. Woo. Aku guna gelap lah. Okey. Oh yo, susah weh. Melayang aku tu. Oh sh. Oi, dia melayang. Oi yo, tadi. Oh sh. Alamak, saya nak tekan. Oi, tak boleh lah. Let's go. Last, let's go. Melayang ni? Apalah weh. Weh. Oh memang susah. Memang betul kat sini kan. Memang last kena kalah. Aku yang kalah. Orang tak cuma yoi kamu sinem. Baik aku tak buat betul-betul ya ni. Letak. Buat betul-betul kalah kok. Sasageo. Okay, relax guys. Guys. Okay. Fight. Oh, let's go. Betul lah orang cakap. Gila gelas gempak. Stop. Last gila gempak. Oh, tersalah. Jangan puji kan. Jangan puji kan. Oh, shit. Jangan, sama. Matilah pula dah. Oh, gantap. Salah. Aku rasa aku boleh settle ni. Tapi kan, jangan sebut gempak lah. Jadi kalau puji dia memang jadi tu guys. Guys, macam ni eh. Dia guna laser eh, awal-awal. Oh, aku lompat. Oh, yo. Bagi jatuh sikit. Oh, dia tak boleh dulu. Sabar, dia. Oh, yo. Aku cepat guna combo dia. Oh, shish. Sat, aku boleh settle dia dulu, guys. Guys, aku boleh settle dia. Tapi game tak bagi. Dia nak aku 3 kali eh. Oh, dah.
Okay. Fight. Okay. Okay. Macam tu lah guys. Finisher weh. Tadi sebelum ni aku guna Lars ke? Kau tak guna-guna guys. Pasangkut wire ni. Ya Allah, aku stress dia lah wire ni. Biasalah tu guys, tak wireless kan. Jangan macam tu guys. Jangan macam tu. Allah. Member Naya lah. Dia guna kilat je kat aku. Weh garang siut. Yakuza, Yakuza Kazuya, silap. Weh. Dia kata ada. Kazuya. Oi. Oh. Oi. Dia nampak Hiachi dalam diri dia. Weh, Hiachi weh. Weh, semat lah weh. Memang remang weh tengok lah ni. Asu ni tsunagaru. Jin. Omae shika. Jin. Come on, Jin. Inai da. Come on, Jin. Weh, meremang weh. Jin, jangan tidur lama kan. Aku tak boleh lama-lama ni. Nasib baik aku bawa aku punya fighting stick, Jin. Kalau tak, pecah controller aku tekan. Chapter 12, guys. There is an orc on this island. When the orc appears, you must hide. Habis dah lagu lah. Aku pun dah sambung. Aku macam bila cinta pun nak masuk yang tu. Oi, Jin, kau sama. Kau sama. Nah, bro. Halusinasi lah. Joker lu? Oi, Devil Jin. Guys, Devil Jin guys. No. Dia macam Naruto dengan Kurama lah awal-awal kenal tu kan. Macam tu lebih kurang macam tu lah. Ni Kurama lah, Kurama awal-awal jahat sikit kan. Aku rasa dia ni jahat betul eh. Devil-devil pun handsome kok pakai baju tu. Oh nak fight. The vessel surrender it to me. Oh dia nak badan Jin. Nope, I'm not gonna give it to you. Signature aku, grab. Tekan awal pulak. Hop, grab lagi. Oh my god. Oh lemak. Oh my god, she saw me. Dia tendang aku. Oh my god. Tak. Gila gempak. Ikut tu. Tolonglah sebab aku. Tahu ke? Game. Tahu. Sekali uppercut sikit. Bengong untuk hari ni. Bagi tu. Terima kasih. Dia macam Kurama kan. Lah aku rasa Devil Jin
tak dapat di apa apa dikawal sepenuhnya, jadi dia ambil sikit-sikit macam pisan kan. Kisama wa goman sa yue ni sekai wa senka de nomikonda. Ui gempak siap. Ikari to nikushimi wa furimaku kisama. Ui kaki tu kaki jin weh. Keselok jin lah dulu ya. Gempak weh. Ui muka jin dulu weh. Solitude. I say man, separuh lah. Bagi reshat aku dulu. Dia ketat tu, dia guna. Dia guna hex. Bagi bangang sikit dia tu. Guys lah. Kapal lah. Macam nasi goreng lah. Aku tapau dia set je. Kono tsumi to tomo ni ikite yuku. Mantap gila. Pejam mata je. Dia punya ketang sampai dia terpaksa. Apa? Buka skill dia guys. Oh, ini jumpa apa? Oh, jin. Dah bersih dah. Guys, Kurama version baik lah. Dah elok, bai. Lala dapat kontrol. Cii, Landan. Dah tak lemak, dia kata. Guys, kita, jin, kita boleh kawan lah. ブー、ちょっとね。俺は未来へと踏み出すため、ここを出る。俺はもうお前を俺自身を否定しない。俺自身を縛る心の鎖を。お前が打ち砕いてくれ。 Oh, Devil, wih, dah kawan dengan Devil Jin lah. Oh, betul aku jadi Devil Jin. Aku jadi Devil Jin untuk galah kat buka chain. Gila kuat siap. Bagi lagi. Oi, Ski. Dah pecah chain dia. Uyo, gempak dia heal balik. Okay, tak lagi. Guna api terakhir lah. Tu dia. This is the alien. Let's go. Kali ni Jin akan dibebas oleh Devil Jin sendiri. Macam kurang mengenai Naruto weh. Weh, gempak lah. Gempak. Aku tak expect tu, sumpah. It's peace. My friends and my mom. Dab. Kau salah.
デビルよ、もう一度共に戦ってくれ。戦え。ああ、もちろんだ。俺は決してお前を否定しない。それがお前の望みなら、すべてを受け入れよう。Gempak lah Haji ni. Baru boleh kawan. Weh, macam aku ramah. Weh, gila style. Let's go. Burst. Boleh sayap dia. Hitam putih. Masuk dia, dia dah masuk gear. Gear 10, I live on. Together with my sins. Oh, dia terima hakikat. Chapter 13 lah. Okay. Okay, I got you, bro. I got you. Pop. Jin. Alamak. Lars, ambil untuk Jin. Tapi Jin akan datang, bro. Aku dah cakap. Dia akan selamat kawan-kawan dia dengan penuh kekuatan dia, kan? Dia kata dah. Member ni dah barai dah ni. Nampak ni. Dia buat lambat sangat, Jin. Let's go. Friendship. Jin. Cik. Dan-dan tu. Cik, wah. Cik, dia bapak jatuh. Bapak jatuh. Fushigida ne. Ima no Jin wa debil nano ni kuwaku nai yo. Tak takut dah lah dah ni. Macam Naruto lah. Aku tak boleh betul lah biji, guys. Kondo koso subete o owanaseru. Ni nak fight apa? Madara. I cannot unseen this, guys. Dia terbang. Dah. Dah macam Goku lah aku tengok. Sup. Oh, wow, barai. Oh, pisang. Pisang goreng. Woohoo. Woohoo. Fight. Oh shit. Standby. Dah macam Goku lah, guys. Devil no chi wo hitei shite ita kisama ga douyu wake da. Sama ni wa wakarenai. Let's go. Tak habis lagi. Devil no chikara wa noroi dewa nai. Alright. Stop. Kenapa ni? Oh, tak boleh tengah apa, guys. Sebab apa? Devil G kuat. Kuasa Azazel bukan lah. Hui, lompok siap. Kudaranna fight. Ah. Oh shit. Oh, mantap. Yeah.
lah weh, tak aci weh. Tangan aku nak tercabut lah ni, fight dia ni. Tak tercabut lah fight dia ni pun. Nampak dia pun dia lari. Dia pun terkejut, power kuat ni boleh tandingi aku punya kekuatan, dia kata. But now all you can do is fall. Nah bro. Nah bro. Macam Naruto pula dah aku tengok ni. Rasengan. Rasengan. Tapi relax. Minato datang. Studio. Boleh. Weh gila ke boss siut. Tolong doh. Jin. Tu dia. Suara mak dia weh. This is the power of the mothers. Mother father. Dah dah mother ya. Father dia tak boleh guna. You grown so strong my masan. Mama san. Weh. Nah bro, jumpa mak dia dalam mimpi apa ni? Mak dia pula tolong kuasa dia pula. Macam mana ni? Alamak. You can do this, Jin. Always put in yourself second. Dia ternampak utamakan diri dia. Diri orang lain. Soreng adareka o kanashimaseru koto mo aru to anata wa shitteiru hazu. Kazama no kobushi wa daijina hito no. Kazama style is to protect the well-being of those precious to you. Yes, betul the Kazama style, bro. Bukan the Mishima style. Ambil Kazui apa ni? Mamoru beki daijina inochi datte. Don't forget it. I won't forget it, mom. Thank you for the power. Do I have the right to desire life? Yes. Yes, you do. Dapat kuasa mak dia pula. Boleh. Cantik lah. Cantik weh. Oh my god. Beuh, dah macam angel mana ni? This is gonna be epic. Weh, cantik doh. Dan gempak. Aku tak expect weh dia nampak macam ni. Oh, dia naik apa tu? Oh, betul lah. Tengok pegang benda tu. Nak are. Macam tail beast yang bom lah. It can't be. Oh, not. Macam tu je dah lagi. Ada stop. Purification. Kuasa suci murni. Anak lawan dengan suci murni. Ah, nampak tak? Dia punya belok dan udara ni tak ada break baik. Ada bunyi lagi lah. Ting-ting-ting-ting-ting-ting. Oh. What the hell is that? Yo. Megalodon, hai. Megalodon pada bawah. Alamak. Kau tu efek bom tu. Awak nampak macam nuklear bomb keluar benda dalam yang ni. Chapter 14. Guys, ada bau-bau ke muncak permainan kita. Let's go. Jangan masuk space. Hey guys, masuk space lah guys. Bukan my space lah, space. Studio stage dekat langit bangang gempak. Let's go. Okay guys, this is it brah. This is the final stage. Why? Nani korea. Alright. Gempak weh. Stage apa ni? Oh, weh.
I'll give you power. Boom! Dah macam king lah pula sekali ya. Dia keluar laser tang dah tu dia. Ui, awak sikit dah dah sini. Dah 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 dah. Tak tak. Tak apa tak. Dia pun nak try. Tak apa tak. Oi. Tak apa tak. Tak apa tak. Tak apa tak. Oi, kuatlah pula. Lose pula, lose. This time I lose maksud aku. Ah, this the other time. I will get this one, this one, this, this right here. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Fight. We sit here. Aku tahan, aku tahan, aku tahan. Aku tahan, aku. Dah disucikan belum dia ni? Mamat ni yang bang lengoh bodoh fak. Ya aku join. Kazuya silap. Berkali aku lupa. Ore wa. Oh. Dia. Guys. Ni bercerita dengan Goku ni tengok ni. Tanduk belakang lawan tanduk depan. Let's go. Tanduk depan atau tanduk belakang kalah. Ubai. Shihai shi. Neji fuseru. Sore koso ga. Oh my god. No, this is Dajjal power. I want to show you the light power. Ui, masing-masing keluar sayap lah. Oh my god. Wah, ya Allah, kali ni take 8 yang matang mengecewakan guys. Ini daripada Yalan guys. Sampai hilang lah kuasa. Oh. Wih, mereka fight kat atmosphere dia. Mereka oksigen ada ke? Sampai hilang kuasa. Sampai nak jatuh lah. Ah guys, adakah mereka fight normal versus normal? Lagi dia bercakap, look at the sky, it's a plane, it's a bird, no, it's Jin Kazama. Oh yo, gempak gila stage dia weh. Daripada kat planet dia bagi aku. Oh, kilat bye. Mana Hiachi ya? Okay. Now or never. Now.
or never. Devil's power has been lost. More than we are human. That's why. But obviously, there was nothing but one means to an end. Okay. You are my only hope. Stop here. Style graphic there. If I am the devil, I will kill you. Kill you, guys. Pertempuran bapa dengan anak. Aha. This is what we want. Fight. Sama dewa, ore ni wa oyoban. Okay. Sabar, sabar. Woi, laju lah pula. Mamat ni. Mati juga. Let's go again. Let's go. Pukul Jin! Bang! Bagi Jin!
boleh jadi macam tu, aku dah tahu. Kuasa penuh. Settle juga apa, penat siap. Weh, aku rasa paling penat game Tekken penat fight ini lah. Grafik dia handsome guys. Aduh gila grafik dia. Let's go. Ingat balik jasa-jasa mu. Penuh penumbuk. Nampak tu guys. Ada tornado lah sebelah tu. Member tewas bai. Member kat situ macam kena dagu lah tu. What happened? Guys. Nah bro, this. Sheesh. Damn. Kore de Devil no chikara wa sekai kara kiesatta. No, jadi momok dia muncul pula roh dia apa. Aku dapat rasa kehadiran mak dia mai. Uff. Arigato. Kasa. Arigato kasa. Kitto mata aeru. Pa. Kaeru. Minna no moto e. Everybody waiting for us. Let's go, doi. Mantap lah kali. No, nak kereta. No, siapa ni? Warang. Lalunya orang naik motor. Eh, bukan. Itu Jin lah tu. Jin lah pula. Cik. Cik. Jauhi tunggu baik dekat tengah-tengah panas. Maai betul. Ui. Siapa pula ni? Yaguz. Apa Kazuya terbaring lah kat itu. Kaki siapa pula tu? Who the heck is that? Take it. Guys, setakat situ saja gameplay Tekken 8 kita guys. The best game ever made guys. Macam gameplay the best. And ya yeah guys, aku harap apa terhibur guys dengan gameplay aku pada hari ini guys, iaitu Tekken 8 part final, iaitu part 3 guys. Aku harap kita jumpa kata apa di episod yang akan datang guys. Bandai Namco, tu dia end credit dia, tak relax. Dia bagi Bandai Namco je, tapi tak apa. Ah, dia betul ada. Lah, dia ni ke? Awak kasih macam pondan ni. Hei, Hachiro-tou-sama. No. Atashi ga kanarazu. Anak dia cibat. What the heck? Pula dah. Pula dah. Pula dah. Pula dah we. Oh my god. Anak Hiachi. Maaf batuk dia belajar. Character episode unlock just has been added to the character episode. Character episode unlock. Rihanna has been added to the character episode. Okay. Side story unlock. Side story Jin Kazama has been added to the glory. Oi, okay. Fight 10 juta. 10 juta bangkit. Banyak siap. Apa ni? Soul Jin semua dah tambah ni. Semua dah ditambah guys. Let's go back. And I see you in the next video.